السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Muslimin muslimat ini rahmati Allah. Insyaallah kita sambung lagi pengajian kita Riyadhus Shalihin pada bab 84 yaitu Al-Haya'u Malu. Al-Haya'u Malu, Al-Hayatu Hidup. Ada belakang itu kalau tak Hayatu Hidup. Kalau al-haya'u dengan hamzah itu man. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala al-iman bid'un wa sab'una aw bid'un wa sittuna syu'bah. فأفضلها قول لا إله إلا الله وأدناها إماطة الأذى عن الطريق والحياء شعبة من الإيمان. متفق عليه. البضع بكسر الباء ويجوز فتحها. Wahu minas salatati ila asyarah. Ini perbahasannya lah. Nuhumrah itu perkataan-perkataan bagi manungkab wa manungkab. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, keimanan itu ada 70 lebih ataupun 3 sampai 9, atau iman itu cabangnya ada 60 lebih, 3 sampai 9, maknanya 73 hingga 79 atau 63 hingga 69. Jadi dosa-dosa besar ni banyak, dosa-dosa besar banyak, iman cabang-cabang iman pun banyak. Cabang-cabang iman 70 lebih dan dosa-dosa besar pun ada 70 lebih juga. Baik. Dalam hadis ini berkaitan dengan iman. Seutama-utamanya ialah ucapan la ilaha illallah. Hak atas sekali. Hak nombor satu sekali iman itu ialah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Patutlah tuan-tuan, bila kita kata la ilaha illallah berserta dengan Muhammadur Rasulullah. Dah, patutlah orang biasanya tutupu pondok-pondok sebagainya, dia kata bila kita mengatik tu la ilaha illallah biallah mari Muhammad Rasulullah, la ilaha illallah minta mari Muhammad Rasulullah, tu dua kalimah syahadah. Jadi seutama-utama cabang iman hak nombor satu sekali ialah la ilaha illallah, tidak ada Tuhan melainkan Allah. Selagi mana seorang itu tidak mengucap dua kalimah syahadat ataupun tidak ada kalimah la
ilaha illallah dalam hati dia, maka tak ada iman lagi. Walaupun orang dia kuat. Misalnya kata iman itu ada 70, Pak. 70 cakap. 99 itu dia ada belakang, cuma hak nombor 1 dia tak sebut ataupun dia tak sih. Dia tak buat. La ilaha illallah dia tak percaya. Hak lain tu 99 itu dia ada belakang. Maka tidak sah utama tak ada. Umpama ginilah tuan-tuan nak buat rumah, nak buat rumah ni mula-mula sekali tak apa, kena ada kakak seminga beli belakang dok pasir menonggok-nonggok dengan semeni dengan besi kayu sama bertamu-tamu. Tukar kata nak buat mana takut ni? Tak ada takut lagi. Nak berdiri mana? Nak tiang, nak awak tak ada. Tak boleh berdiri atas tanah orang. Tak. Nak buat buayah pada tanah orang. Nak tak boleh demo. Apa kata lagi rumah? Nak duduk beranak ke cucu situ. Maka gitulah. Umpamanya. Kalau tak ada la ilaha illallah sebab ni yang utama sekali, tak ada la ilaha illallah, maka orang lain tak ni tak jadi. Kena ada la ilaha illallah, tidak ada Tuhan melainkan Allah. Nombor satu, bakulah besar tuan-tuan kalimah la ilaha illallah ini. Sekiranya ditimbang kalimah la ilaha illallah dengan 7 putaran dan bumi, nescaya lebih berat la ilaha illallah. Dah. Patut banyakkan sebut la ilaha illallah. Sebut biar betul la ilaha illallah. Tidak ada Tuhan melainkan Allah. Tidak ada Tuhan melainkan Allah. Mana penulang itu bukan Tuhan lah, bukan sembahan. Kalau layak disembah ialah Allah. Tuhan seutama-utama iman itu ialah la ilaha illallah, dan serendah-rendahnya ialah menyingkirkan apa-apa yang berbahaya. Iman batul azab, ini maknanya buat benda-benda yang keji, benda yang berbahaya. Sama ada benda tu bahaya dengan tajam, paku, koduri ke, ataupun azab di sini maknanya yang bau busuk, benda yang keji daripada jalan. Mengadakan yang berlalu, kemari, kemari, kemari. Orang tu lalu, orang ni lalu. Tiba-tiba ada benda yang jejek atas jalan. Orang tu pekuk hidup, orang ni pekuk hidup, orang tu menggesar ke tepi. Maka ada orang yang rendah hati, yang hati mulia diambil buat. Iman besar pahalanya. Nak boleh, nak boleh kau buat benda kotor daripada jalan ni, ni tuan-tuan. Melukai kepada kerendahan hati. Nak kepada seorang itu merendah diri. Kalau seorang itu nak suruh saya buat, suruh ni. Bapa dia mantap buat benda-benda kotor ni, siapa dia? Kadang-kadang tuan-tuan kita nak tahu siapa luar. Ambil apa hata bonek kita rungi. Tak teringat nak tahu siapa katunya. Pak kata baru, pada lepas ni berbuk jatuh tempat lagi. Apa nak jambil dengan tempoh hanuk kapal situ. Dengan buruk ikan. Sudah hijau. Dan kena ingat manuk tu ni berlaku ni berkepuk-kepuk tempat trafik light. Kalau tu tempat mana lempek, bukan kita letak gitu di atas bonik kereta dah. Kalau lempek gelap-gelap debu jatuh situ, mari kita ni berok gitu. Mari kita berok ini. Dua-dua tak jatuh. Orang PKP juga lah jawabannya. Tuan tak mengaku dah pak wano lagi. Maka orang
tadi itu membantah. Giveaway benar itu. Besar, bahkan cabang-cabang iman. Giveaway itu apa? Sebabnya dia ada rasa kepentingan untuk nak jaga kepentingan orang lain. Bahkan kuatnya banyak berlaku, berlaku kemalangan jalan raya antaranya kerana mengelak daripada benda jenjek tadi. Ada lubang pelangi pelubang, ada apa ni kucing mampu ke kapal menjalan konar berlaku malam. Alah kau dipahit doa bahaya, alah kau ketua ke apa mengelak pada benda ada tadi buat jalan kapal. Jadi boleh menyebabkan kemalangan, boleh menyebabkan gangguan orang lain-lain. Lalu ada hamba Allah yang boleh sanggup gibuah, ambil gibuah dah tepi atau kubuah dah tepat tong sampah dan sebagainya. Maka besar pahala malaikat dinangi mendoakan keampunan. Malaikat dinangi mendoakan supaya Allah merahmat. Ada kata sini semacam batu, duri, lumpur, abu, kotoran dan lain-lain lah. Sebagai dari jalanan. Sifat malu adalah satu cabang dari keimanan itu. Sifat malu ada, adalah satu cabang daripada keimanan itu. Jadi di sini maknanya malu al-hayau minal iman, sebahagian daripada cabang-cabang iman. Wa an Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ashaddu haya'an ashadda kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ashadda haya'an minal azra'i fi khidriha fi khidriha fa iza ra'a shay'an yaqrabuhu arafnahu fi wajhihi muttafaqun alayhi qala al-ulama'u haqiqatul haya'i khuluqun yab'asu ala tarkil qabih wa yamna'u minal taqsiri fi haqiqatil haqqa wa ruwayna an abil qasim Junay rahimahullah qala al-haya'u ru'yatul ala'i ay an-ni'am wa ru'yatu at-tafsir dari Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lebih sangat sifat malunya, yakni bersangatan malunya, bersangatan malu baginda sallallahu alaihi wasallam daripada seorang perawan dalam tempat persembunyiannya, yakni perawan yang baru kahwin dan berada dalam biniknya dengan suami yang belum pernah dikenalinya itu. Dikenalinya ia amat sangat malu kepada suaminya itu. Jikalau baginda sallallahu alaihi wasallam melihat sesuatu yang tidak disenangi, maka kita dapat melihat itu tampak di wajah baginda. Itu muttafaqun alaih, hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Jadi tuan-tuan, dalam hadis ini adalah apa ni, Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu dia kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat malu, asyadda haya, tersangat malu, lebih malu lagi daripada seorang perempuan anak gadis yang baru kahwin. Lagu mana kene? Kita pun tak ingat dah lagu mana mula kahwin dah. Mengumpulkan ke cucu dah tukar. Tapi malu tu macam mana? Anak kata dulu, orang perempuan dulu lah lagi dah kurang lah malu. Kadang-kadang orang perempuan lah lebih berani dia daripada orang lelaki. Tapi orang dulu, orang perempuan ni sangat malu.
mak kita dulu. Bagaimana nak pergi tengok ke? Oh, lari bercerabok. Lagi nusuk ada bilik. Mari lah, tak tu be, nusuk ada bilik. Malu orang nak mari minat, orang nak mari tengok. Tapi akal begitu kata. Kek mereka pergi getar, pergi cawe, nutup apa? Kenal ni orang nak mari minta. Ini lagu tu, perempuan yang sampai situ lah maksudnya. Yang malu kenali dondok pucat resi, tetap senyap tu senyum itu, tak kecek ke apa. Tapi mak dia tak. Jadi bila dah kahwin tu tak malu dalam bilik buat tu senyap. Siapa nak mula kecek ke apa dulu? Suami pun senyap, isteri pun senyap, kecek. Gua pakak-pakak kenali lagi. Jadi kalau dah gadis yang baru kahwin mana pertama tu malu sangat, maka Nabi lagi-lagi mana. Maksudnya di sini ialah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam malu bertempat. Malu bertempat, malu lagu mana? Malu kepada nak buat benda-benda dosa, benda-benda maksiat ni malu. Malu pada Allah. Malu pada Allah sebab Allah melihat. Allah melihat segala apa yang kita buat, lintas hati kita, Allah melihat, Allah mengetahui. Maka malu nak mikir benda kotor, benda keji, nak tengok benda maksiat, malu nak dengar maksiat, malu nak dengar ngopak, malu, malu pada Allah. Jadi sebut dalam hadis ini, fa'iza ra'a syai'an yakrahu, apabila Nabi melihat benda sesuatu yang Nabi tak suka ataupun Nabi yang tak kena, arafnahu fi wajhi, maka terbayar di wajah Rasulullah. Megoh muka Nabi, megoh telinga Nabi. Terkesan di wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, boleh tengok terkesan tu hati hidup. Kalau Nabi nak marah pun nampak juga di wajah Rasulullah baginda nak marah. Kalau Rasulullah malu pun sahabat boleh cek. Arafnahu fi wajhi, kami dapat lihat di wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa tanda baginda tu malu. Subhanallah. Qala al-ulama, dan berkatalah ulama. Berkata para alim ulama, hakikat sifat man itu ialah suatu budi pekerti yang menyebabkan seseorang itu meninggalkan apa-apa yang buruk dan menyebabkan ia tidak mahu lemah untuk menaikkan haknya seseorang yang mempunyai hak. Benda buruk tak buat. Sebab kadang-kadang kita ni tuan-tuan malu dengan orang yang jahat. Kalau tak ada orang perhati, kita pun minta. Tengok juga, cuma tak ada orang yang malu tu jeling-jeling. Tapi kata kesoleh diri, minta rasa. Itu maknanya tak malu. Tak malu pada Allah, maknanya malu pada orang yang sakit. Bermakna tidak malu. Rekor tu minggu lah, minta ni gelap gelomaknya. Duk berhenti di pasar mana, parking tepi tu. Orang kena diberi oleh kereta yang orang tu lalu. Orang sedang ni tahu orang tu apa. Kita oleh kereta tu minggu lah. Kita tengok orang tu pakai seks di rumah. Tengok pakai su, pakai nung tengok. Kalau gitu mana kita tak malu pada Allah. Kalau kita malu pada Allah Ta'ala, mana kita tak tengok walaupun kita dah ada gelap ko, ada cerah ko, kita tak malu. Nah begitulah umpamu. Pakainya kita tu ada bila air, tak rasa ko tengok. Tapi kalau ada sifat malu, kita sehat, kita pakai kain, ada bila air, tak rasa ko tengok. Kalau dia free, lepas nak ko, tetapi malu pada mereka atau malu pada Allah Ta'ala, tutup-tutup pakai sehat.
tunuk hati-hati diri kita supaya jangan malu hanya kepada manusia, tetapi kita kena malu kepada Allah, malu kepada malaikat yang Allah Ta'ala sentiasa melihat. Malu kepada Allah maknanya malu nak buat benda yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, kami meriwayatkan dari Abdul Qasim Al-Junaid rahimahullah, katanya malu ialah berpaduan antara melihat berbagai macam kenikmatan dan kurnia dan melihat adanya kelengahan, lalu tumbuhlah di antara kedua macam sifat yang di atas tadi sesuatu keadaan yang dinamakan sifat malu. Sifat malu lah tu, lah tu lah tu, malu tu lah tu, malu dia sipu-sipu, kisi-kisi malu. Bahkan di sini maksudnya bukanlah apa ni zahir sangat pada tindakan body language dia tu malu, tetapi dari segi pandangan malu nak lupak kau ke malu nak sempak ke fitnah alhamdulillah ni dah malu nak postkan gambar-gambar yang tak sepatutnya dalam Facebook, dalam WhatsApp dan sebagainya. Kita malu nak masuk gambar kita tak sepatutnya. Kalau perempuan tak nak nampak gambar orang nampak rambut tu dia mana. Kalau boleh tak dia dia tak redahkan sangat gambar dia dalam Facebook. Sebab apa? Sebab malu sahaja. Orang dapat lihat-lihat. Orang ni kadang-kadang bila kita post gambar kita, walaupun orang perempuan tutup apa ni rambut, tapi orang nak perhati tu, kena lili-lili, dia besar, dia kecil gambar, dia fokus ini, maka sudah melaguakan orang duk tatak gambar kita. Gambar ni orang boleh edit, buat comel, super artis. Kita ni biasa-biasa saja, tapi di gambar tu boleh hati buat mewah situ, mewah sini, macam lah apa boleh hati di gambar tu. Sehingga orang jadi tak kenal nampak orang lain sebagai hati comel tu. Jadi bila kita orang tengok hati itu melanggar orang, kita dah sedar sebab kita nak post gambar kita yang melanggarkan orang, maka dah sedar perih-perih je bagi. Selatu orang yang nak tengok, maka selatu dah sedar Tuhan. Awak kau biar ada rasa malu tu, sifat malu sedemikian itu. Nah, jadi kata dia lalu tumbuhlah di antara kedua macam sifat yang di atas tadi, iaitu suatu keadaan yang dinamakan sifat malu. Muslimin muslimat dirahmati Allah. Demikianlah habis dah bab kita ni, bab 84 yang berkaitan dengan al-haya'u, malu. Malu itu sebahagian daripada iman. Al-haya'u syu'batun minal iman. Maka tuan-tuan, dalam hadis yang kita baca pada pengajian yang lalu, di antaranya apa ni, Nabi SAW menyatakan al-haya'u la ya'ti illa bi khair. Malu itu tidak mendatangkan sesuatu melainkan mendatangkan kebaikan semata-mata. Dengan ada sifat malu, sebab apa? Sebab kita ada sifat malu ini ialah di antaranya kerana kita mengambil kira pandangan masyarakat. Ambil kira pandangan masyarakat yang mana kita nak ke arah kebaikan. Dia kata dunia apa orang nak kata, padahal kita buat benda sana, orang tegur kita tak peduli, orang nasihat kita tak peduli, tak kenal. Melainkan kalau kita buat benda molek, orang marah. Dah, tu bolehlah kita nak pedulikan apa orang nak kata sebab kita buat benda betul. Tapi kalau kita buat benda salah,
tiba-tiba ada oleh nasihat, ada oleh tegur, maka kita kena ambil kira. Patutlah kalau kita lihatlah di antara punca-punca yang menyebabkan berlakunya kerosakan dalam masyarakat kita, di antaranya hilangnya sifat malu. Bapak Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan bahawa di akhir-akhir zaman Allah Taala akan mencabut rasa malu daripada orang perempuan. Allah Taala mencabut rasa malu daripada orang perempuan, menyebabkan perempuan tak ada rasa malu. Hilang rasa malu dia. Sepatutnya dia malu, tak, tapi dia sudah hilang malu. Dia telah berani, berani bergaul bebas. Dia berani bergaul bebas dengan lelaki ke sana kemari. Dia tak ada rasa malu. Dia tak malu pada jiran-jiran, tak malu kepada wali-wali, tak malu kepada saudara. Ilmu dia ada kuasa tinggi, ada kuasa banyak dah. Maka demikian menyebabkan ada masalah dalam keluarga. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, apa cara nak bertiawar malam ni? Sebabnya apa ada musyurah di Majlis Assalam kalian semua berkaitan dengan program Ustaz Azhar terus. Jemputlah tuan-tuan yang berkelapangan pada 16 hari bulan malam. 16 hari bulan ni, 16 hari bulan ni, apa ni kita lagi lama Ustaz Azhar terus di Majlis Assalam kalian semua. Jadi lepas isyak ni kita nak bersyaratan. Yang mau kena bismai isyak di sana. Minta izinkan tuan-tuan untuk tiawak. Bahawa lagi main isyak sana sebab dia mahu takut dia menunggu main sini menunggu bakal kelip belakang bahawa menjadi pengurusi insyaAllah kepada sekolah telah untuk malam ini mudah-mudahan ada komen lagi sekali bila tahu wilayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillah minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا وقلبا خاشعا ووجها منيرا وتوفيقا حسنا وتوبة نصوحا. ربنا آتنا في الدنيا حسنا